Okay, kita dah pergi Pak Ayub. Lepas tu pergi ke terus Kaki sekejap. Kita mulakan hari kita hari ni agak lewat pukul 2.40. Kita keluar. First stop kita pergi Pak Ayub dulu. Gerai cakoi donat yang viral. Okay, Zin dah tak ada iPad. Ni dah jadi iPad Zara. Tak tahu lagi. Apa Zin dah buat tu? Kejai. Tak ada kasut. Ambil kasut mana? Kasut Kat dalam. Tadi tak jumpa. On time. Wah, ni A350 Zin, besar. Salah tengok tu. Trending.
dek.